Salam sejahtera, salam perpaduan Malaysia. Selamat datang ke channel ini. Teruskan bersama di channel ini untuk perkembangan-perkembangan isu politik, isu semasa, dan info hangat di Malaysia. Teruskan bersama di channel ini, like, share, dan subscribe. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum Edwin mula, Edwin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Info pada kali ini Edwin mahu kongsikan daripada Agenda Daily. Pejuang mohon masuk Perikatan Nasional, Hadi kata akan dibincang. Permohonan Parti Pejuang Tanah Air untuk menyertai Perikatan Nasional akan diteliti dan dibincangkan dalam mesyuarat Majlis Tertinggi gabungan itu, lapor Sinar Harian. Timbalan Pengurusi PN Tan Sri Abdul Hadi Awang berkata, penyertaan mana-mana pihak dalam gabungan itu perlu dibincangkan secara kolektif melibatkan semua parti komponen. Saya ada menerima surat dari Pejuang mengenai permohonan untuk menyertai PN. Kita akan bincang perkara ini dalam mesyuarat. Tarik mesyuarat kita belum terima lagi daripada Setia Usaha Parti, katanya kepada media selepas menghadiri untuk menyempurnakan majelis penutup hari As-Sabiqun di Dewan Tok Guru Rusila di Malang. Presiden PAS itu menyifatkan permohonan tersebut sebagai perkembangan positif buat PN, itu menandakan PN mendapat sambutan daripada semua pihak, katanya. Pejuang sebelum ini dilaporkan berkata mengantar surat permohonan bagi menyertai Perikatan Nasional. Presiden Pejuang Datuk Seri Mukhlis Mahathir berkata, surat berkenaan diutuskan kepada Pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin, selain salinan turut diserahkan kepada Abdul Hadi dan Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai. Jadi, apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Adakah PAS akan menerima Pejuang sebagai parti komponen bersama-sama di dalam Perikatan Nasional? Sila komen di bawah. Sekian info hari ini. Terima kasih. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum Edwin mula, Edwin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Info pada kali ini Edwin mahu kongsikan daripada Agenda Daily. Pejuang mohon masuk Perikatan Nasional, Hadi kata akan dibincang. Permohonan Parti Pejuang Tanah Air untuk menyertai Perikatan Nasional akan diteliti dan dibincangkan dalam mesyuarat Majlis Tertinggi gabungan itu, lapor Sinar Harian. Timbalan Pengurusi PN Tan Sri Abdul Hadi Awang berkata, penyertaan mana-mana pihak dalam gabungan itu perlu dibincangkan secara kolektif melibatkan semua parti komponen. Saya ada menerima surat dari Pejuang mengenai permohonan untuk menyertai PN. Kita akan bincang perkara ini dalam mesyuarat. Tarik mesyuarat kita belum terima lagi daripada Setia Usaha Parti, katanya kepada media selepas menghadiri untuk menyempurnakan majelis penutup hari As-Sabiqun di Dewan Tok Guru Rusila di Malang. Presiden PAS itu menyifatkan permohonan tersebut sebagai perkembangan positif buat PN, itu menandakan PN mendapat sambutan daripada semua pihak, katanya. Pejuang sebelum ini dilaporkan berkata mengantar surat permohonan bagi menyertai Perikatan Nasional. Presiden Pejuang Datuk Seri Mukhlis Mahathir berkata, surat berkenaan diutuskan kepada Pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin, selain salinan turut diserahkan kepada Abdul Hadi dan Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai. Jadi, apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Adakah PAS akan menerima Pejuang sebagai parti komponen bersama-sama di dalam Perikatan Nasional? Sila komen di bawah. Sekian info hari ini. Terima kasih. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum Edwin mula, Edwin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Info pada kali ini Edwin mahu kongsikan daripada Agenda Daily. Pejuang mohon masuk Perikatan Nasional, Hadi kata akan dibincang. Permohonan Parti Pejuang Tanah Air
untuk menyertai Perikatan Nasional akan diteliti dan dibincangkan dalam mesyuarat Majelis Tertinggi gabungan itu, lapor Sinar Harian. Timbalan Pengurus IPN Tan Sri Abdul Hadi Awang berkata, penyertaan mana-mana pihak dalam gabungan itu perlu dibincangkan secara kolektif melibatkan semua parti komponen. Saya ada menerima surat dari pejuang mengenai permohonan untuk menyertai IPN. Kita akan bincang perkara ini dalam mesyuarat. Tarik mesyuarat kita belum terima lagi daripada setiap usaha parti, katanya kepada media selepas menghadiri untuk menyempurnakan majelis penutup hari As-Sabiqun di Dewan Tok Guru Rusila di Malang. Presiden pas itu menyifatkan permohonan tersebut sebagai perkembangan positif buat PN, itu menandakan PN mendapat sambutan daripada semua pihak, katanya. Pejuang sebelum ini dilaporkan berkata mengantar surat permohonan bagi menyertai Perikatan Nasional. Presiden Pejuang Datuk Seri Mukhlis Mahathir berkata, surat berkenaan diutuskan kepada pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin, selain salinan turut diserahkan kepada Abdul Hadi dan Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai. Jadi, apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Adakah PAS akan menerima Pejuang sebagai parti komponen bersama-sama di dalam Perikatan Nasional? Sila komen di bawah. Sekian info hari ini. Terima kasih. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum Edwin mula, Edwin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Info pada kali ini Edwin mengkongsikan daripada Agenda Daily. Pejuang mohon masuk Perikatan Nasional, Hadi kata akan dibincang. Permohonan Parti Pejuang Tanah Air untuk menyertai Perikatan Nasional akan diteliti dan dibincangkan dalam mesyuarat Majelis Tertinggi gabungan itu, lapor Sinar Harian. Timbalan Pengurus IPN Tan Sri Abdul Hadi Awang berkata, penyertaan mana-mana pihak dalam gabungan itu perlu dibincangkan secara kolektif melibatkan semua parti komponen. Saya ada menerima surat dari pejuang mengenai permohonan untuk menyertai PN. Kita akan bincang perkara ini dalam mesyuarat. Tarik mesyuarat kita belum terima lagi daripada setiap usaha parti, katanya kepada media selepas menghadiri untuk menyempurnakan majelis penutup hari As-Sabiqun di Dewan Tok Guru Rusila di Malang. Presiden pas itu menyifatkan permohonan tersebut sebagai perkembangan positif buat PN, itu menandakan PN mendapat sambutan daripada semua pihak, katanya. Pejuang sebelum ini dilaporkan berkata mengantar surat permohonan bagi menyertai Perikatan Nasional. Presiden Pejuang Datuk Seri Mukhlis Mahathir berkata, surat berkenaan diutuskan kepada pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin, selain salinan turut diserahkan kepada Abdul Hadi dan Presiden Gerakan Datuk Dr. Dominic Lau Ho Chai. Jadi, apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Adakah PAS akan menerima Pejuang sebagai parti komponen bersama-sama di dalam Perikatan Nasional? Sila komen di bawah. Sekian info hari ini. Terima kasih.